Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk CM dan Big Boss adalah individu yang sama, yaitu Lim Guan Ying. Pengarah konsortium Zenit Construction Sdn Bhd, CZCSB, Datuk Zarul Ahmad Mat Zulkifli memberitahu Mahkamah Session hari ini bahawa CM yang merujuk kepada bekas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Ying dan Big Boss adalah individu yang sama. Kenyataan itu diberikan Zarul Ahmad, 65, yang juga saksi utama dan pendakwaan ke-23 ketika pemeriksaan utama Peguam Guan Ying. Haijan Omar membabitkan RM 2 juta yang diberi kod nama Coklat diserahkan pengarah CZCSB itu melalui ahli perniagaan G. Ganaraja kepada Big Boss. Zarul Ahmad juga tidak bersetuju dengan cadangan Haijan bahawa beliau tidak menyebut memberi coklat untuk CM yang dimaksudkan Guan Ying disebabkan orang berbeza. Haijan, CM merujuk kepada Guan Ying, Zarul Ahmad ya. Haijan, Big Boss merujuk kepada PM Perdana Menteri ketika itu Dato' Sri Najib Razak, Zarul Ahmad tak setuju. Haijan, dalam WhatsApp Dato' Zarul dengan hanya sebut menyerahkan coklat untuk Big Boss kepada Ganaraja. Zarul Ahmad ya. Haijan, Dato' tak sebut penyerahan wang untuk CM kepada Ganaraja. Zarul Ahmad tak sebut. Haijan, Dato' juga tak sebut kepada Ganaraja untuk serah wang atau coklat untuk PM atau Najib. Zarul Ahmad tak sebut. Zarul Ahmad menjawab soalan terbabit pada prosiding pembelaan untuk mencabar kredibilitinya. Prosiding itu untuk menentukan sama ada wujud percanggahan pernyataan Zarul Ahmad dalam kes penipuan Ganaraja di Mahkamah Session Shah Alam dengan kes rasuah Guan Ying berhubung lot tanah Kerajaan Pulau Pinang berkaitan projek terowong dasar laut bernilai RM 6.3 bilion. Pada 24 Oktober tahun lalu, pihak pembelaan memohon mendapatkan salinan pernyataan Zarul Ahmad kerana kedua-dua dokumen itu diperlukan bagi membolehkan pihaknya memulakan prosiding mencabar kredibiliti beliau. Mengikut pertuduhan pindahan pertama, Guan Ying, 63, didakwa sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang menggunakan